لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Assalamualaikum and welcome back to Zaf Channel guys. Kembali lagi kita dalam Malam Puaka, satu-satunya rancangan yang membawakan keseramaan lebih bijak buat semua geng puaka. Apa khabar korang? Zaf harap korang berada dalam keadaan sihat dan ceria-ceria selalu. Yang mana baru lagi jumpa Zaf Channel, Zaf nak ucap selamat datang. Dan kalau korang sudi apa salahnya, terlebih dahulu korang tekan button like, button subscribe dan jangan lupa tekan sekali bell notification supaya setiap kali Zaf upload video baru, korang akan dapat tahu guys. Baru-baru ni di episod yang lepas, ramai rupanya di antara geng puaka yang suka kisah seram berkenaan spender. Dan apa yang terjadi kepada Nizam? Astaghfirullahalazim. Zaf sampai pecah perut baca di ruangan komen. Ada yang trauma sama dengan Nizam, ada yang tak sangka spender pun boleh membawa keseraman di level yang luar biasa. Jadi geng puaka yang mana belum menonton episod yang lepas angkara spender aku diperkosa, korang boleh tekan link dekat atas ni. Dan malam ni kita akan membawa balik aura keseraman. Sebab apa? Sebab malam ni kisah seram subscriber. Ada dua subscriber yang berkongsi. Subscriber yang pertama ingin dikenali dengan nama Cik Noh, dan subscriber kedua dikenali dengan nama Brother Izzat. Jadi kalau game poker dah tak sabar, let's go guys. Kita tak nak intro panjang sangat, kita roll intro. Dan lepas tu Zaf akan berkongsi dengan korang kisah seram yang dialami oleh dua subscriber. Kita mulakan kisah seram yang pertama, kiriman daripada Izzat. Izzat yang pada masa ni telah pun menjangkau usia 40 tahun, tetapi apa yang ingin dikongsikan bersama semua geng puaka, kejadian seram yang dialami 20 tahun yang lalu. Masa tu Brother Izzat kita berusia 23 tahun. Dan dikatakan pada masa tu, Abang Izzat kita bekerja di Caltex, tempat pam minyak yang terletak dekat Sempang 4, Pulau Pinang. Jadi kalau ada geng puaka yang tinggal dekat Sempang 4, korang mesti tahulah Caltex dekat mana tempat Abang Izzat kita bekerja. Dan sebab tu Abang Izzat kita bekerja, Caltex yang terletak kat Sempang 4 ni beroperasi 24 jam. Jadi ada masanya Abang Izzat akan bekerja pada shift belah siang, dan ada masanya Abang Izzat akan bekerja pada shift belah malam. Dan selalunya apabila bekerja pada shift belah malam, ada seorang lagi pekerja yang akan teman Abang Izzat kita. Dan kejadian ni dikatakan berlaku sewaktu Abang Izzat bekerja pada belah malam. Dan selalunya menurut Abang Izzat, sesiapa yang pernah bekerja sebagai cashier dekat petrol station pada belah malam, kan macam korang tahulah kebanyakan petrol station bukan Caltex saja, Shell, Petronas, sekarang ni dia dah ada kedai dah yang jual roti, jual air. Lepas tu kadang-kadang ada McDonald dekat sebelah, ada Subway. So selalunya selepas pukul 12 malam, segala operasi, barang-barang runcit yang dijual dekat petrol station, kalau orang nak beli, korang hanya boleh minta dekat satu tingkap yang kecil yang ada dekat area cashier tu, tempat korang kalau nak isi minyak, korang bayar melalui tingkap yang kecil tu. Selalunya pekerja petrol pump ni dia akan kunci pintu utama tu disebabkan takut lah. Lagi-lagi dah bekerja lewat malam, bekerja pula dua orang je, banyak berlaku kes kecurian, rompakan. So disebabkan itu, langkah-langkah keselamatan lepas pukul 12 malam, memang Abang Izzat akan kunci pintu utama jalan masuk ke area kedai runcit tu. Dan malam tu, Abang Izzat kata kan, sama seperti malam-malam yang lain. Malam tu Abang Izzat bertugas dengan lagi seorang kawan dia yang dikenali dengan nama Pian. Dan seperti biasalah, selepas pukul 12 malam, jaranglah ramai orang. Sekali-sekala adalah motor, kereta yang ingin mengisi minyak. So Abang Izzat ni hanya duduk dekat area cashier tu. Dan lebih kurang dah masuk pukul 2 pagi, Abang Izzat ni pun, dia tengah main phone dekat area cashier. Pelanggan-pelanggan pun tak ada.
pian ni boleh terlelap pula. Dan waktu tengah leka bermain telefon bimbit, tiba-tiba mereka dikejutkan dan satu bunyi hentakan dekat depan pintu utama tau. Dahlah pintu depan tu kaca. So kalau ada orang hentak sekuat hati, memang kuat gila. Jadi Abang Izzat bila dah terkejut, phone dia pun dah tercampak. Pian ni daripada tidur tadi, disebabkan bunyi hentakan tu terlalu kuat, Pian ni boleh terjerit. Woi, mereka berdua nampak ada kelibat seorang perempuan dalam keadaan yang cemas, menghentakkan tangan dia beberapa kali dan memaksa Abang Izzat supaya buka pintu tu. Buka! Buka! Tolong, tolong, bukalah, buka! Saya nak masuk, saya nak masuk! Dalam keadaan yang cemas, apabila Izzat nampak perempuan ni seperti ingin mendapatkan pertolongan, dia berkali-kali merayu-rayu dalam keadaan menangis. Dia suruh Abang Izzat kita ni buka pintu. Dia nak masuk. Dia nak masuk. Jadi sebagai seorang lelaki, bila nampak perempuan dalam keadaan cemas yang bermain di dalam fikiran Izzat, kemungkinan perempuan ni dalam bahaya. So dia tak fikir banyak. Dia buka lah laci dekat kesya tu. Dia ambil kunci. Dan sebelum Abang Izzat nak pergi membuka pintu kaca tu, tiba-tiba Pian menahan. Pian pegang tangan Abang Izzat kita ni. Lalu Abang Izzat pun cakap lah, hang ni apa hal? Biarlah aku buka, kesian perempuan tu. Tetapi menurut Pian, hang gila ke? Hang pakai akal sikit lah. Ini dah nak dekat pukul 3 tau. Kita apa tak tahu perempuan tu siapa? Hang tak dengar ke? Selalunya modus operandi ke? Selalunya ada orang ni pandai, ada orang guna perempuan. Perempuan tu silap-silap perompak ke? Tiba-tiba dia nak rogol kita. Bila dengar apa yang dikatakan oleh Pian, Izzat ni lagilah pecah. Hang ni merepek apa ni? Takkanlah perempuan tu hang takut kena rogol pula? Dialah rugi, kita lah untung. Lalu Izzat pun tak fikir banyak. Dia tolak Pian ni sebab dia tahu dah kawan dia ni memang jenis penakut. Sepang je lebih. Dan Izzat terus pergi ke pintu utama. Dia pun buka pintu tu. Dan sebaik buka pintu, perempuan Melayu yang berambut panjang mengenakan baju berwarna kuning terus meluru masuk. Dan apabila dia masuk saja dekat dalam petrol station, dekat area kedai runcit tu, tiba-tiba perempuan ni terjatuh tau, seakan-akan pingsan. Jadi Izzat dan juga Pian hanya memerhatikan je gelagat perempuan ni. Sambil tu mata mereka berdua melinau lah ke area luar petrol station tu nak tengok. Ada sesiapa kejar ke? Perempuan ni apa hal ni? Tiba-tiba jatuh pingsan pula kat dalam tu. Nak sentuh takut. Lalu mereka pun lebih kurang 5 minit juga, Izzat dan juga Pian hanya memerhatikan je perempuan ni terbaring dekat dalam petrol station. Dan sewaktu Pian nak tegur perempuan ni, tiba-tiba mereka berdua terdengar perempuan ni seakan-akan menangis. Menurut Izzat, tangisan perempuan ni diselangi dengan satu tarikan nafas yang teramat dalam. Sebab tu Zah buat bunyi macam tu. So bila mereka dengar perempuan ni tiba-tiba menangis, Pian pun cakaplah dekat Izzat ni, Zat, kita buat apa ni? Kita call polis lah. Ini kes berat ni. Kejap kang, tiba-tiba ada kereta polis peronda lalu sini. Kakang dia ingat kita pula yang buat apa-apa kat perempuan ni. So Izzat pun dah bersetuju dah. Tetapi belum sempat Pian ni nak pergi menghubungi pegawai polis, wanita ni dalam keadaan yang terbaring macam tu tiba-tiba tergelak kau daripada menangis tadi. Bila Pian nak menghampiri telefon yang ada dekat kesya, perempuan ni bertukar daripada menangis, tiba-tiba gelak seakan-akan mengilai tau. Pian dan juga Izzat terus tersentak. Mereka berbarangan di antara satu dengan yang lain, seakan-akan tak percaya. Biar ke betul weh? Hang ni apa hal pula ni? Tadi hang menggelupur, lepas tu bila kita orang dah kasi hang masuk, hang menangis. Dan sekarang ni
menurut Izzat, dia dah tahu dah. Bila perempuan ni mengilai, dia terus bagi tahu Pian. Pian, ini kena rasa ni Pian. Kena rasa. Pian pun dah menggelupur. Menurut Izzat, dia tengok muka Pian. Pian ni dah lama dah pucat. Bibir dah biru. Muka dah putih. Dan dalam keadaan yang gelabah, disebabkan Izzat ni boleh kawal perasaan takut dia, dia cubalah membaca apa saja surah yang dia tahu. Dan disebabkan dia baca pun tergagap-gagap, kadang-kadang surah ayat kursi tercampur dengan Al-Fatihah, dia tak boleh habis kan. So dia suruhlah Pian ni pula baca. Pian, tolong aku Pian. Hang baca surah. Hang baca saja surah apa yang hang tahu. Lalu Pian ni dengan muka yang pucat, tetapi dia nak tunjukkan dekat Izzat yang dia ni berani. Dia pun cakap lah dekat Izzat, tak apa Izzat, aku baca, aku baca. Dan permulaan dia memang cantik. Pian memulakan bacaan dia dengan Bismillahirrahmanirrahim. Ayat kursi. Petepa, terus satu penampar daripada Izzat ni singgah di pipi brother Pian kita. Kuang hajar hang. Hang baca apa? Bismillah dah cantik. Ayat kursi pula hang sebut. Hang ni aduh, kepala dongga lah. Jadi Izzat ni lah yang terpaksa suruh Pian ni pergi ambil kain supaya diorang boleh pegang perempuan ni. Oi, Izzat ni nampak tak betapa baiknya dia. Dia tahu sesama murim tak boleh pegang. Kalau bukan murim, tak boleh sentuh. Haram. So dia suruh Pian ni ambil kain. Dan apabila dah dapat kain, Izzat ni pegang kaki perempuan ni, manakala Pian pula pegang kedua-dua tangan perempuan ni. Dan perempuan ni dalam keadaan meronta-ronta. Memang betul dia kerasukan pada malam tu. Dan selepas Izzat dah tak boleh mengharapkan Pian baca surah, dia pergi baca ayat kursi pun dia sebut kursi je. Pian lah terpaksa menjalankan tugas. Pian dengan tenang baca sahaja ayat-ayat lazim yang dia tahu. Dia mulakan dengan Al-Fatihah 3 kul. Dan dia habiskan dengan ayatul kursi. Dia ulang berulang-ulang kali ayat Quran tu, sehinggalah wanita yang histeria tadi telah kembali tenang. Dan sebaik saja perempuan tu dah kembali tenang, perempuan tu pun mengatalah kan kepada mereka berdua, Aku kat mana ni? Saya kat mana? Sendawa. Boleh teruk sah. Macam kena rasuk lah sendawa tu. Macam tu. Start balik. Saya kat mana ni? Saya kat mana? Saya kat mana ni? Lalu Izzat pun cakap lah dekat perempuan ni, hang tanya kita orang pula, hang kat mana? Takkan hang tak sedar? Hang kena rasuk ni. Hang yang menggelupur suruh kita orang buka pintu utama lah. Tiba-tiba hang pingsan, hang ronta-ronta dalam ni. Hang ni daripada mana? Hah? Dah lewat malam macam ni. Hang main sini macam mana? Tak nampak pun ada kereta ke, ada motor ke. Hang lari ya? Dan belum sempat perempuan ni nak jawab segala pertanyaan yang diajukan kepada dia, Izzat dan juga Pian terkejut. Sebab perempuan ni terus bangun dan berlari keluar daripada petrol station, meninggalkan mereka berdua dengan 1001 persoalan. Dan dalam kegelapan, mereka perhatikan je perempuan ni, bila dah lari makin jauh, mereka dah tak nampak dah. Dan pada malam tu, sebenarnya Izzat ni dia kerja half day je. Sampai pukul 3. Lepas pukul 3, dia dah caw. Lalu Pian ni akan tinggal kesorangan. Jadi disebabkan baru sahaja menyaksikan kes histeria perempuan tiba-tiba kerasukan, Pian ni dah takut. Lalu Pian pun cakap lah kat Izzat, Izzat, malam ni hang teman lah aku sampai pukul 7. Aku takut ni. Hang takkan lah nak tinggal aku. Tak pasal-pasal dah lah baru tadi kes histeria bagai. Teman aku Izzat. Tetapi Izzat ni tak nak. Sebab minggu lepas aku suruh hang teman aku, hang tak nak teman. Hang sibuk nak pergi dating dengan markah hang. Malam ni lantar hang. Pergi mam, hang tinggallah surah. Hang kejarlah surah. Aku dah ngantuk. Kejap kan aku nak caw. Dan tepat pukul 3 pagi, 3.10 pagi macam tu, Izzat ni pun caw. Meninggalkan Pian kerja seorang diri. Menurut Izzat, bila dia tiup muka Pian, Pian ni tak bercakap apa. Dia kesian tu kesian lah juga. Member memang takut gila. Tapi bagi diri Izzat, ini pengajaran buat Pian. Itulah lain kali, bila orang susah, orang minta tolong, hang tolonglah. Sebab bila hang susah, ini hang dah makan lah balik kan apa yang hang buat ke orang.
So Izzat ni pun pulanglah ke rumah. Dan bila dia dah sampai kat rumah, dia dah mandi apa semua, dah penat. Izzat pada masa tu terus nak lelapkan mata dekat dalam bilik dia. Dan waktu dia tengah lelapkan mata kat dalam bilik, dia tutup semua lampu, tengah nyenyak-nyenyak tidur, tiba-tiba dia terpandang. Dekat pintu utama, dekat pintu bilik dia, ada satu sosok berwarna putih berdiri betul-betul dekat depan pintu tau. Jadi pada masa tu, Izzat ni dah takut. Astaghfirullahalazim. Jangan cakap benda yang rasuk perempuan tu ikut aku balik. So Izzat yang cepat, dia melompat daripada katil, dia terus pasang lampu. Dan bila dia pasang je lampu, Allahu Akbar, Izzat berasa lega. Kain putih yang dia sangkakan hantu, rupa-rupanya adalah telekom. Izzat pada masa tu dah rasa lega dah. Tapi geram pun ada. Ini kalau tak telekom mak aku, mesti telekom adik aku ni. Dah apa hal pula yang pergi gantung kat dalam bilik aku? Ui, buat gugur jantung betul lah. So Izzat pun malas nak layan, dia pun tutup balik lampu, dia pun sambung tidur. Tengah nyenyak-nyenyak macam tu, tiba-tiba Izzat ni terperasan yang lampu bilik dia terpasang dengan sendiri tau. Tiba-tiba terang je bilik dia. Bila Izzat buka je mata, kali ni dia nampak ada satu lembaga putih tengah berdiri dalam keadaan membongkok, memandang tepat ke arah Izzat. Dalam keadaan yang baru bangun, bila nampak saja ada muka yang memandang dekat ke arah muka Izzat, Izzat terus menjerit, "Hantu!" Patapa, Izzat pula kena. Sama je kekuatan macam mana Izzat ni pergi lempang pian malam tadi. Dan bila dah kena lempang yang kuat, Izzat ni pun kepala otak dia dah berdengung macam tu. Tiba-tiba Izzat terdengar satu suara. "Ini mak lah. Mak semayang kat bilik hang. Nak harapkan bapa hang. Bapa hang tak balik kerja lagi. Ni, yang hang balik awal malam ni apa hal?" "Eh, terjerit-jerit hantu-hantu. Eh, hang dah semayang subuh belum? Ha? Eh, bangun sekarang. Hang pergi semayang subuh dulu. Baru hang sambung tidur." "Eh, mak tepak pula. Tek-tek muka hang. Nampak mak pindah mana saja. Lidah semua dah belit dah. Dah macam zap dah." Rupa-rupanya susuk yang Izzat sangkakan hantu sebenarnya adalah mak dia. Mak Izzat pinjam bilik dia sebab lampu dekat bilik mak dia rosak pada malam tu. So lampu kat bilik mak dia tak boleh pasang. Mak dia pun tumpang lah solat subuh dekat bilik Izzat. So lepas kejadian tu, Izzat katakan, "Alhamdulillah, nasib baiklah kejadian rasukan tu, benda yang rasuk perempuan tu tak ikut dia pulang ke rumah." Dan dikatakan selepas sahaja kejadian tu, kawan baik dia yang bernama Pian ni tadi dikatakan berhenti kerja. Tak tahulah sebab apa. Pian ni kata dia dapat offer kerja lain, kerja yang lagi bagus. Tetapi bagi diri Izzat, kemungkinan ada lagi gangguan yang Pian ni kena. Sebab keesokan paginya, bila dia masuk kerja, menurut bos di mana tempat Izzat ni bekerja, bos dia bagi tahu Izzat, Pian cuti 2 hari sebab Pian ni tak sihat, demam panas. Izzat pun tergelak lah. Sebab sebelum ni, Pian ni dikenali dengan orang ataupun kawan yang memang berani. Kalau cerita tu, Kinzi pun boleh tebang lah orang cakap, semua cerita nak pom-pom. Tapi lepas saja Pian dan juga Izzat mengalami satu kes yang teramat pelik bagi diri Izzat sepanjang dia kerja sebagai cashier dekat petrol station, itulah pertama kali dia mengalami satu kejadian histeria perempuan misteri yang sehingga ke hari ini Izzat tak tahu siapa perempuan tu, apa sebenarnya yang terjadi kat dia. Dan yang lagi menakutkan, adakah wanita yang Izzat dan Pian tolong betul-betul manusia ataupun jelmaan seekor pontianak? Itu Zaf serahkan kepada geng puaka. Korang komen lah pendapat korang dekat ruangan komen kat sebelah. Kita nak teruskan dengan kisah yang kedua. Kejadian yang berlaku kepada Cik Noh kita sewaktu dia muda, sewaktu dia berada di tingkatan 1. Dan yang lagi unik, Cik Noh ni bersekolah di sekolah Cina yang terletak dekat area Georgetown, Pulau Pinang. Malam ni dua-dua rupanya orang Penang. Orang Penang ni banyak kisah seram. Jadi let's go guys, kita teruskan dengan kejadian seram yang dialami oleh Cik Noh pula. Pengalaman seram yang dialami oleh Cik Noh dikatakan berlaku sewaktu dia berada di tingkatan 1. Dan Cik Noh ni bersekolah di sekolah Cina yang terletak dekat area Georgetown, Pulau Pinang. Sekolah mana? Wallahu a'lam. Tidak diberitahu.
Dan menurut nenek Cik Noh, sekolah Cina tu dah dekat 90 tahun usia dia. Dan dikatakan waktu Jepun datang ke Pulau Pinang, sekolah tu pernah dijadikan markas tentera Jepun. Sepanjang Cik Noh bersekolah kat situ, selalunya rutin dia adalah dia akan sampai ke sekolah lebih kurang pukul 5 ke 6 pagi. Memang menjadi rutin, kebiasaan lah untuk sekolah dia, pelajar-pelajar akan sampai dan duduk kat depan sekolah seawal pukul 5 pagi, keadaan masih gelap lagi. Dan apabila dah pukul 7, barulah pelajar-pelajar ni dibenarkan masuk ke dalam kelas masing-masing. Dan dekat sekolah Cik Noh, dia ada seorang cikgu. Cikgu yang dikenali dengan nama Cikgu Karen. Cikgu Karen ni berbangsa Cina dan dikatakan Cikgu Karen ni merupakan cikgu favorite di kalangan pelajar-pelajar, termasuklah cikgu-cikgu. Disebabkan Cikgu Karen ni merupakan cikgu yang pandai ambil hati pelajar, yang suka melayan kerenah pelajar-pelajar dia. Dan Cikgu Karen juga cukup rapat dengan tenaga-tenaga pengajar yang lain. Perangai Cikgu Karen cukup disenangi. Dan Cikgu Karen juga pernah memenangi guru terbaik sekolah tu selama 2 tahun berturut-turut. Sepanjang Cik Noh bersekolah kat situ, dia memang cukup suka dan cukup rapat dengan Cikgu Karen. Tetapi dikatakan adalah satu hari, Cikgu Karen dilaporkan telah pun mati ataupun telah pun meninggal dunia. Dan apabila Cik Noh mendapat tahu macam mana Cikgu Karen ni mati, semua sekolah termasuklah Cik Noh berasa teramat sedih. Sebab kematian Cikgu Karen agak tragis. Dikatakan Cikgu Karen ni mati, mayat dia dijumpai di dalam lautan yang berada dekat Jabatan Pulau Pinang. Menurut gosip-gosip ataupun apa yang dikatakan oleh cikgu-cikgu lain, Cikgu Karen ni mati sebab dia bunuh diri. Dia pergi ke area Jabatan Pulau Pinang pada belah malam, lalu dia pun terjun ke dalam laut. Jadi apabila perkabaran tu diterima oleh semua cikgu dan pelajar-pelajar, boleh dikatakan satu sekolah berasa teramat terkejut dan juga sedih. Cik Noh dan juga pelajar-pelajar lain sempatlah memberi penghormatan terakhir buat Cikgu Karen sebelum dia disemadikan. Semua pelajar, cikgu-cikgu yang mengenali Cikgu Karen pergi ke rumah ahli keluarga Cikgu Karen, dan apabila mereka dah melihat, ada yang menangis, ada yang sedih. Bagi diri Cik Noh, dia masih tak boleh terima kenyataan. Dan selang 2-3 hari selepas kematian Cikgu Karen, dikatakan pelajar-pelajar sekolah termasuklah cikgu-cikgu mula mengalami gangguan-gangguan ataupun penampakan-penampakan yang pelik. Seperti biasa, penampilan Cikgu Karen setiap kali dia pergi mengajar kat sekolah tu, Cik Noh masih ingat lagi. Cikgu Karen ni memang suka betul pakai kasut tumit tinggi ataupun high heels. Dan kalau dah pakai kasut tumit tinggi, setiap kali Cikgu Karen ni berjalan di sekolah tu, pelajar-pelajar dah boleh tahu dah. Bila pelajar tunggu je Cikgu Karen nak masuk ke dalam kelas untuk mengajar, daripada jauh diorang dah boleh tahu, eh, Cikgu Karen dah datang. Sebab diorang boleh dengar bunyi sepatu Cikgu Karen, tap, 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 tap. Dan apa yang mengejutkan menurut Cik Noh adalah satu pagi, masih segar diingatan dia, waktu tu pukul 7 pagi, keadaan masih gelap-gelap lagi. Cik Noh dan juga pelajar-pelajar lain sedang duduk di dalam kelas. Dan dikatakan waktu tu sebenarnya Cikgu Karen lah yang akan datang mengajar diorang. Tetapi apa yang menyeramkan, pagi tu waktu Cik Noh dan juga pelajar-pelajar lain sedang duduk di dalam kelas untuk tunggu cikgu yang menggantikan tempat Cikgu Karen masuk ke dalam kelas, tiba-tiba semua tersentak. Semua berpandangan di antara satu dengan yang lain sebab diorang terdengar bunyi kasut tumit tinggi, tap, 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 tap. Pada awalnya mereka sangkakan kemungkinan cikgu yang akan menggantikan tempat Cikgu Karen turut memakai kasut tumit tinggi. Tapi bagi diri Cik Noh, eh, bunyi ni memang sebiji, langkah dia pun sama macam langkah Cikgu Karen. Sebaik saja sepatu tu makin menghampiri kelas Cik Noh, pelajar-pelajar lain termasuklah Cik Noh teramat terkejut. Apa yang mereka sangkakan ada cikgu lain yang akan menggantikan tempat Cikgu Karen, tetapi rupanya bukan. Cikgu yang diorang nampak berdiri dekat depan pintu kelas adalah Cikgu Karen dengan wajah yang pucat, mata yang berwarna hitam
memandang tepat ke arah diorang. Siap cikgu Karen ni sempat melontarkan satu senyuman sehingga menampakkan gigi dia yang tajam-tajam. Disebabkan dah ternampak kelibat yang cukup menakutkan, Cik Noor dan juga kawan-kawan dia semua menjerit berlari keluar daripada kelas tu. Dan dikatakan sejak penampakan pertama, mulalah berlaku beberapa siri gangguan. Dilaporkan oleh cikgu-cikgu yang lain, ada yang pernah ternampak pada waktu malam cikgu Karen berjalan secara merangkak. Dan berita ni dilaporkan terjadi kepada semua pelajar, semua cikgu, termasuklah pengawal keselamatan turut diganggu oleh roh cikgu Karen. Dan apabila kejadian tu dah makin teruk sehingga melibatkan kerasukan, ada pelajar yang dilaporkan patah kaki apabila pelajar ni dikatakan ternampak kelibat cikgu Karen datang menghampiri dia. Siap cikgu Karen ni tegur lagi, "Dik, cikgu nak ajar awak. Jom ikut cikgu." So pelajar ni teramat takut, lari turun daripada tangga. Disebabkan dah terlalu takut, pelajar ni dikatakan tersalah langkah lalu terjatuh. Kaki pelajar ni pun patah. So pihak sekolah pun terpaksa mengambil tindakan. Pihak sekolah pun memanggil Sami untuk memagar sekolah diorang, untuk menghalau balik segala gangguan penampakan cikgu Karen yang mula kembali ke sekolah. Dan menurut Sami tu, cikgu Karen, roh dia tak aman. Dan disebabkan cikgu Karen ni teramat rapat dengan pelajar-pelajar dia, kemungkinan cikgu Karen datang balik ke sekolah untuk melepaskan rasa rindu dia. So Sami ni pun halau balik segala jin yang menjelma sebagai cikgu Karen, dan segala-galanya kembali tenang seperti biasa. Dikatakan pihak sekolah turut membuat peraturan yang baru sebabkan dah banyak pelajar-pelajar yang terkena gangguan pada waktu pagi. So pihak sekolah membuat peraturan, pelajar tidak dibenarkan datang ke sekolah seawal pukul 5 pagi. Paling awal kau nak datang, kau dibenarkan masuk ke dalam sekolah pukul 8 pagi. 8 pagi barulah kau boleh masuk untuk mengelakkan kejadian-kejadian ataupun gangguan-gangguan yang tidak diingini berlaku kepada pelajar. Jadi itulah kisah pendek yang diceritakan oleh Cik Noor, seber sedikit gangguan yang pernah terjadi. Penampakan cikgu yang mati bunuh diri datang balik ke sekolah untuk berjumpa dengan semua pelajar-pelajar yang pernah mengenali cikgu Karen. Jadi itulah saja guys, dua kisah pada malam ni. Malam ni pendek sahaja disebabkan sebelum ni kita dah cerita Zam masih tak boleh buang lagi trauma pasal spender tu. So malam ni kita santai-santai, dan Zaf harap segala kekurangan semuanya datang daripada Zaf. Dan Zaf nak ambil kesempatan untuk mengucapkan terima kasih banyak-banyak di atas sokongan korang. Kita road to 50k subscriber pada tahun ni. InsyaAllah di atas sokongan korang, Zaf, yang paling penting korang terhibur, korang suka, dapat release stress, itu pun dah cukup dah. Capai tak capai target, kita serahkan kepada Allah SWT. Sebab Zaf yakin rezeki semua datangnya daripada Allah SWT. Jadi guys, kita jumpa lagi dalam malam pokok yang akan datang. Stay safe, stay healthy. Selamat Hari Raya. Ajarlah Zomba House. Geram lah. Orang nak makan lemang, dodol, apa semua kan. Alah, teringin ni. Ajar eh. Kalau ada open house, ajar je. Test je Zab dekat Instagram ke kan. Dekat Telegram je. Zab, datanglah rumah saya. Saya ada buat ketupat ni. Datang je.